wa yutafu alaihim. Lepas tu wa yutafu. Yutafu apa dia? Yutah daripada tawaf. Apa makna tawaf? Pusing ke? Dia kita faham bila sebut tawaf, kita faham dia keliling kan? Pusing. Sebab apa? Sebab Kaabah kat sini, kita pusing kan? Maka proses ni, amalan ni dipanggil tawaf. Tapi ada dalam Quran, Allah guna perkataan tawaf bukan pada tawaf Kaabah. Allah guna tawaf untuk apa? Bukit Safa. Di hujungnya pada Marwah. Proses ni pergi ke Marwah, kemudian balik ke Safa, dia panggil tawaf juga. Cuba buka surah Al-Baqarah. Ada? Ada tak perkataan yatawafa? Itu daripada perkataan tawaf. Tapi nak terjemah apa? Mengelilingi ke apa tu? Cuba baca terjemahan dia. Sesungguhnya Safa dan Marwah adalah syiar-syiar Allah, iaitu amalan haji. Kemudian siapa yang melakukan haji di Baitullah ataupun i'tamarah, melakukan umrah, maka tidak ada dosa baginya ayyatawafa bihima. Apa makna? Tidak ada dosa baginya ni tawaf antara Safa dan Marwah. Jadi perkataan yatawafa di situ nak terjemah apa? Keliling ke ulang alik? Jadi tawaf ni sebenar makna yang betul dan tepat ialah berulang alik, bukan keliling. Dan Kaabah ni pun betul tak kita ulang alik? Daripada Hajar Aswad pusing, lepas tu ulang lagi, betul? Dia sebenar proses tu ialah ulang alik. Iqra kitab Allah tarqa jinanahu wa tanal azim al-ajri.